Hah, yang tengok-tengok tu subscribe sekarang, okey? Hi guys, welcome back to my channel. Okey, hari ni aku nak share dengan korang resepi pizza cheese leleh tanpa guna oven. Serius, sangat senang. Okey, jom kita start. Bahan-bahannya, chili sauce, roti, sosis, telur, mushroom soup, daun ketumbar, cheddar cheese. Roti ni korang boleh guna apa-apa jenama sekalipun, tapi aku guna roti gardenia. Lepas tu korang potong bahagian tepi dan asingkan. Kita nak guna bahagian tengah sahaja sebab bahagian tengah tu lembut. Selepas tu korang potong petak-petak macam dadu. Roti ni korang pakai 10 hingga 11 keping. Terpulang pada korang, kalau korang nak banyak pun boleh, nak kurang pun boleh. Untuk sosis, aku guna 4 batang sosis dan terpulang pada korang, korang nak potong macam mana. Macam aku, aku potong panjang-panjang macam ni. Untuk cheddar cheese ni aku guna 6 keping cheddar cheese. Kemudian korang potong kecil-kecil. Terpulang pada korang, kalau korang suka cheese yang banyak, korang boleh letak cheese banyak, okey? Untuk mushroom soup pula, aku menggunakan mushroom soup yang segera. Senang beli yang pack dan bancuh sahaja. Bila bahan-bahan semua dah disediakan, korang ambil satu bekas, korang masukkan potongan roti tadi dan 2 biji telur. Korang gaulkan sehingga sebati. Masukkan separuh potongan cheese. Masukkan mushroom soup. Kemudian gaulkan sehingga semua bahan-bahan itu sebati. Pasang api perlahan dan sapukan margarin biar kena seluruh permukaan kuali. Masukkan adunan yang telah kita gaulkan tadi. Selepas tu korang adjustkan bagi dia betul-betul bulat macam pizza. Kemudian masukkan cili sos. Terpulang pada korang, korang nak letak sikit atau banyak cili sos, tapi aku suka letak banyak. Selepas tu korang susun sosis dekat atas permukaan pizza tu. Taburkan lebihan cheese yang telah kita potongkan tadi dekat atas pizza.
taburkan daun ketumbar. Terpulang pada korang, korang boleh gunakan daun bawang juga. Disebabkan dekat rumah aku tak ada daun bawang, aku guna daun ketumbar je. Akhir sekali, korang tutup atas permukaan pizza. Terpulang pada korang, korang nak tutup pakai apa? Pakai penutup periuk nasi pun boleh. Agak-agak cheese dah cair, dah nampak masak. Okey, settle untuk pizza. Pizza cheese lele buatan sendiri ala-ala Pizza Hut is done. Ha, yang tengah tengok tu, subscribe sekarang, okey?